Wah! Itu... Wah! Wah! Beca ya! Tengok! Kau bimu gua! Ang nebu le, ang nebu! Ulaya ha! Ulaya ha! Cikidiga! Cikidiga asla gosla kana sini! Lekabar, jeng da ma kalam thang na gedeng thamu na dekhai gen Gilo palo jeng dao go thai na nani Sla ju gen Gilo bari na bitha ya spartar hang na yao Sumna bazar na gilo palo man si corona ni mabayo na lockdown na wna Pop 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 Gilo palo ayo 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 Dungo Boleh tu nak ya ada. Ah. Boleh langit pilih lagi jangan boleh. Bismang apa ni? Kilo. Isi kau mahaya. Masih lo. Bisa ke ya le? Hah? Oh besuk rela, jenis le. Deh, lekum deh. Surang sih, neng lagi rumah na. Hasil, okay. Oh, baik ya. Siapa sih? Yang namanya Sanek Zebras dan Kuamu. Jibulokar berdiri kota. Hang lah sih, berdiri kota ini siapa kerja jibulokar kan? Om baca neng lagi rumah. Ayo, ayo, ayo. Ah, ni lah biji nanti. Bisa kan dia ada kilo na, ada. Aku lah kan, heh, aku. Biji mana lagi? Alai. Ah, macam lana tangsi. Maafin lah biji ngan. Hari ini suatu kali, bisa ke ya na? Ini kan dia. Hari ini suatu kali lana ni tangbai. Kilo, balu ada kilo loh menbai. Hari ini suatu kali aku. Boleh lah, begitu baru tam jawab ya sekali. Neng tang mana kita mabedi mabedi minyak lah jengah. Jadi kilo besin deman 160 lah, baik kilo. Neng tang mana kita mabedi minyak lah jengah 160 lah jengah cuma tang si putar nala. Wah, tu kau dah. Bisa lu bisa. Ayah. Iman kiri. Bisa lu bisa, bisa dong. Oh, hah? Hah? Ayah, tanda sini pun lapar ke mas lah. Suara, kacot. Ini, ayah, ni mana tahu kuma? Tan tanang, dari guru sampai bintang kau. Ah, jalo jalo jalo. Lagi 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 lagi. Rokok, aje aku bawa tu nak ni. Ah, ni jemur hujan bapu tak ada lah. Bikin aja hasil kerja. Bayi, gajah itu tengah naik kilo palu ni. Jalo. Jemur jangan jemur pikir bayi. Bicara mana dah, orang naik pikir sini mana. Bapu sini ladies cermin macam jemur bara. Ladies cermin macam kubara ni ya. Bukan bela kadang ni. Kilo palu ni jemur sana jemur bara harus bija kaya jemur. Bicara jangan jemur thay. Belak jeng bara lirki log bayi ku putai mata berkia bara si ladies cermin putai ni kaya. Tapi jeng apa naik? Masih tu. Tapi puna jeng labu khusus tu kaya jeng labu kanak. Baju jeng putih labu sih kan. Oh bukit tangga jeng dah. Ayu bayi ku langgang dah langgala. Minat jeng jaga ku bikin silik kalam bayi. Jaga ni dia sayen dia bikin jeng bayi awak ni jaga bani nanti. Dao ku hang sih kan. Nai bikin jeng nama aku lawai. Dao ni mana aku. Cikandu mana ya? Kandar aku sih. Tugu tugu. Beri dao pun. Bukan, bukan dong, bukan. Tui, sungsi. Hei, bukan. Nganai. Ulaya ha, ulaya ha. Cikidiga asla gosla kana sini. Langsia sih cop. Langdang hembazeng ayau. Bintang ko hang sigan. Ah, calo. Mawai jagan. Ketangin saya deh. Hang nasi agan urin sih dekat ladang snake ting. Tahu mbaya jadi orang hang say. Pasal ni jangan bond regar sian, bond nagar sian bihay. Jilu balun o bumbung kan bond kuber nih saya. Bihay lalu lam si jengat. Lam si mana hang say? Oh no, masih kudu orang. Senapa senapa hati kita nama bihko bunyau. Bihay jadi nasi apa kalau mesti sian ang dah bond kulai keren say. Bayi aw bond murah dong o. Hagrayan itu nadin fikadeng.
dawku hangnan jannani binikha jinda hagra khani hagra ni hupine bon khon lanani dawku hangna nagirbai ambang bon khulang phibai bithanga safa khalambai dongo bai guzuwao tilu balune thomba bon khole gran changa nei be bon khon lang changa dai bifurkuna nei hagra den bikane bon nei bisba kosto khamnan jing bikhini bon khu munbai nei birat khom bon munbai jinga ma bari jagan da khotone nei bithanga jina bai ha khalamwa sine operation Tanya operasi kamu nak kisah tu sedih kan sih? Operasi serang serang, bintang operasi kalau kita mabe ya operasi nama jadi serang serang operasi, operasi nama, dah serang serang operasi kamu. Chicken mekus, nama kerja hari ni. Kaya lagi dia tu ni ya per. Cepat, ubiak, operasi apa juga? Operasi serang serang, jadi kalau kita operasi, ni bintang aja. Kaya bukan anda jebat dami ni kah branded. Kilo balu bila operation kalam gara doktor poslan aku ni. Kilo balu ni wah gerung kah profesional operation kalam gara. Operation karena ni ada tu kaya doktor bani kah itu. Kaya doktor bani kah tu ha? Ah. Next tu ini. Ini sarjan bani kah itu. Kaya doktor bani kah itu. Oh, kelompok ini tang mal, naik jangan dah. Bidang apa sih bang bagi zaman ni berapa ni? Bidang kita, bini kita ni bidang ni. Meteri jadi. Oh, meteri jadi. Besi bang bagi zaman berapa ni? Bidang dengan saya meteri jadi. Dengan siludai bang ramai meteri jadi ni nunga. Bini kita ni bidang ni manusia skuman ramai ni kang saya biu palijang. Boleh nak kita ada. Pulam kami sari ador ni jenah boleh. Orang jenah unurut jenah lu. Hah? Wah! Wah! Percaya. Kau bimbu gua. Hei, mana? Ah, tamam itu risam tu. Kencang ah. Oh, khusuna ibi. Risam siapa? Oh. Oh, khusuna ibi barini malang. Oh ya kaya ulanai. Hari kene deng deng onjali rumbang. Kanai lanai. Sabar le, sabar, sabar. Eh, bukan nadi bra. Bukan le, bukan le. Aiyah, sabar. Neutral le. Lego, lego. Cakap ini langsung finish saja ko. Lunas senang entah ada. Sabar, ini usah sabar begini tu. Masih sila beri pay. Kau sih silang kaju palas ya. Ibang silang. Hei, eh, pay silang jenaran. Hei, malap dah ada thaler. Nak kaji le? Jasuna apa dah? Jasuna nak kaji ya na? Jun soli Jasuna. Jasuna le? Hey, ubi maksi ubi. Eh, sekarang uza beri debay haji ni kay. Bicara muli di dalam muli. Bicara busur ba sibna bor binari be obudan komendeng muli dinae gian komendeng hadeng. Bagian ko prab jadi bintang. Hei, nena bibu asin dah nak kamu jadi. Bibu dah nak, bibu pering kanai. Kamu bayang ko tua dah. Bibu dah nak kanai siapa? Kamu mana siapa dah nak berjina le, kunci le. Anu malu. Dah nak naik jam baru. Nunggu. Lekit orang dulu. Ikke. Gurung thale ada di nene. Anu ale. Profesional macam. Hah? Anu a. Okay. Ayo masih mungkin abu nih. Isi apa orang dengan nge? Angin apa? Hasil dina ya, lu dina kuno. Mana ya? Mulai dina berang kuno, profesional jaga dina dina. Oh, kena makin berani. So, ngeri bayi dina cara lu jaga dina ni. On thaya usah di bawah kuno, wah. Nah, baru tu jombisio. Grinder nasi ntar ker mana jadi men? Tunggu, tunggu. Ayah, jeng parah lagi kuno. Parah ni lu keran dia salah yo. Parah lagi ni. Nasi nak profesional or sukan kerja sih nasi sulai bayi. Gedeng nalai. Ragus gedeng bida. Ralin time dia. Ring nereng ah, kangkara sih nama. Ada apa sih ngah? Sanjino sih pala sanjino malam ini nengok. Sugunar. Ah, ni jina ready jawa ikilu palu tudul juga, hangsi. Jungle life nama. Hey, jungle life. Cello. Yeah, slow motion. Lagau, mawar malam ini gun. Zizat. Pram pram lah orang tu. Tanggung tanggung. Yeah, tanggung.
Joldi koro. Ah, macam ini kilo palu biko hang nani selan sesi orang gezera. Wow. Isi lobza biarang ke? Malam mungkin leh. Dua gonta, dua gonta. Pram pram mungkin biarin ni. Mungkin biarin ba? Mungkin mana mungkin biarin? Zaman biarin. Zaman naik mana mungkin naik? Zaman biarin sahaja kan naik lekapur. Zaman biarin mana biarin? Correct. Correct scale. Zimajor. Ah, kalau pula bayi ni, aching bibu sob kubu garju, pasang sob kubu zaju, sob kubu garu jengan ni, ah, gas kubu garu. Wah, bapa. Yummy. Ayah, apa bicara ni? Ah, rekod lagi. Ah, faltu. Kulim di gulai ni pun dan nani, kurga sih ni, jaga sih ni. Saksi gas ni. Bicara jenah berat, kosu kalau enggak seni, sebut kereng. Ang saya kelihatan tang, boleh mana? Lepas lepas, lagu. Om. Ang ni boleh, ang ni boleh. Om. Om. Om le. Ini. Wow wow wow. Ha. Tap tap tukus sama saya. Kamu dek kamu dek. Tak tahu kukus yang ni awal se. Nak yang sah, yang sah, yang sah. Ini. Hah. Nabi kah jangan ni apa cuma deng. Meluap. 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 Nabi gila sama lah cuman. Kare. Sprite. Sprite. Ya. Sprite Coca Cola. Hey, entang. Hey. Hey, mana mana kira. Menbai. Menbai. Heavy. Wah. Sing sama juga na. Okay, lagau hamba. So, bandar ladang tang. Kahaya ulah ini. Kahaya ulah ini. Lepas berjeng location ko change kalau nan nai biok jilu balu lah bye. Kahaya ul. Jalo. Mana kita? Mana kita? Jangan ladang, jangan ladang dek. Ayah. Ayah ladang ni kalau kalau sih ini. Lepis. Hei, hei. Kuriap gelik, kuriap gen, labuli. Dan pilih kuriap gen. Ah, letra dulu, dan pilih kuriap gun. Eh, dah kini ni muka ada muka dua ber. Kuriap gun ada. Dan pilih dah. Hah? Ija, ija, ija. Manian, agur lima jam mungkin nak kongkong. Ang tu serba on, mana direct. Ni kau berumur. Ayah, gua bukan si ini. Tender ni kerang. Kalat liu. Kuruasa ni. Zanin berada ibu bargain berumur ni kuro. Ngokai, zanin apa biji? Bargain. Hati siang pilih. Ikan, ikan. Sprite jenis ni, sprite jenis ni lah kau ini. Kilo balas sprite jenis wow. Bab, di tengah ni, wow, on tiup hujan jauh bai kilo balu. Wow, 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 wow. Ada nak buat tu on tiup sih? Ayah. Langau, nang. Kondisi lah maji. Tesa. Mata ku, mata kita labu. Krek jam jadeng. Ayuh. Cepat kita. Oria, lagu umbas lada yang umbaslan sesi. Ah, lagu berjeng daubus jangan bayar. Arab yang maksa. Lagu berjeng duit kang bayar. Jabar interest kalau kang bayar dah jeng betul ke kunagaran tangsigan. Jabar enjoyment mana bayi nai. Gilu balu daubus berslaju bayi jeng. Dan entah mana video kau mabadi mendeng komen sahun hodap. Jeng video kau bekin anda tu nje bayi. Kulumba ya kerisini.